Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Jom kita buat donut pandan. Okey, gebu gebas, boleh simpan sampai besok pun gebu juga guys. Ha, tak percaya kan? Jom kita buat. Tengok tak? Ha, tengok ni. Ha, gebu gebas. So sebelum tu guys, macam biasa, subscribe dulu, share, like, komen. Okey guys. Okey, mula-mula aku letak secubit garam. Okey, aku letak 3 cawan tepung gandum. Okey, aku letak 1 paket mauripan, 1 paket mauripan, 1 kilo mauripan, 1 kilo tepung pun boleh. Aku letak gula pasir setengah cawan, aku letak overlay 1 sudu penuh. Okey, aku letak margarine setengah cawan, lebih sikit tak apa, kurang sikit pun tak apa. Aku letak susu cair setengah cawan juga, kurang sikit tak apa, lebih sikit pun tak apa. Okey. So aku letak pewarna hijau sedikit untuk nampak lagi hijau dia. Okey, so aku letak air daun pandan yang aku dah blend. Okey, 2 cawan juga. Okey, korang letak sikit demi sedikit. Okey, takut lembik sangat pula. Okey, total aku pakai 2 cawan. So korang sukatlah slow-slow tuang sikit demi sedikit. Sampailah dapat likat macam ni je. Sampai dapat dough macam ni aku tunjuk. Okey, ni tuang sikit demi sedikit. Okey, gaul dengan tangan lah. Okey, dah macam ni. Gau macam ni. Okey, dah macam ni. Nampak ni. Tak apa, dia melekat macam ni. Tak apa. Okey, korang tunggu dia kembang. Okey, tutup rapat-rapat. Okey, lagi lama kita tunggu lagi lah. Cantik. Okey, ni kita pertama. So, ulikan dia sikit demi sikit. Okey, buatkan dia dua balik. Okey, tutup balik. So, ni kali kedua. Okey, dah tak melekat dah kat tangan ni. Okey, nampak tak? Dah cantik kembang. Lagi lama korang simpan lagi lah kembang. Tak kisah kalau korang nak lagi lama. Okey. Janji jangan lupa overlay. Overlay tu tak boleh skip. Okey. Sebab overlay tu yang boleh buat korang punya kuih lembut sampai ke besok pagi pun boleh makan lagi. Okey. Korang buatlah bulat-bulat. Okey. Buat bulat macam ni lah. Okey. Kau boleh tiru aku punya gaya ni. Macam ni. Kalau korang tak buat macam ni, nanti korang punya kuih tak nampak cantik lah. Okey. Kalau korang nak pakai tekap dia pun boleh. Kalau tekap kena gelik lah. Ha, kalau macam ni senang sikit. So, kalau korang nak buat sama, timbanglah berat dia. Sama je semua, okey? So, dah buat bulat macam ni. Ha, semua korang dah buat bulat. Korang lepihkanlah dia, okey? Okey, lepihkan dia. Macam ni. Ha, nampak tak? Ha, bagi dia. Jadi, donut kan? Ha, lepihkan semuanya. Okey? Okey, dah semua dah lepih, korang boleh buatlah lubang tengah dia. Cocok je macam ni. Ha, aku cocok je. Tak payah nak apa ni, tebuk-tebuk lah apalah. Ha, macam ni senang. Ni donut senang, tapi korang tak jangan risau, donut korang akan jadi gebu gebas punya guys. Ha, dengan baunya pandan, ya Allah, memang sedap guys. Memang sedap sangat-sangat. Okey, dah siap. Okey, korang panaskan minyak sampai berasap. So, korang kecilkan api. Dah berasap, kecilkan api. Then, masukkanlah korang punya donut ni. Okey. Dah masuk donut ni. Tunggu betul-betul donut ni dah masak. Yang belah bawah tu baru korang terbalikkan. Okey. Jangan korang terbalik tanpa belum masak. Tu yang buat donut korang tak cantik sangat. Bukan tak cantik sangat lah. Macam tak nampak dia punya kembang tu elok aje. Gitu. Nampak tak? Terbalikkan bila dah betul-betul bawahnya masak. Okey. Nampak tak? Dah siap. So, kalau nak letak gula, tunggu dia sejuk. Baru korang letak gula. Nanti kalau korang letak gula awal-awal, time panas-panas, nanti gula tu cair. So, pakai gula asin pun boleh. Gula yang korang buat dah blend halus pun boleh. Mana-mana boleh. Okey, better tunggu donut tu sejuk. Okey, donut tu sejuk. Okey, jangan lupa subscribe, share, like, komen. Okey, selamat mencuba.